Itulah dia sudutan daripada filem terbaru kami. Ya, kalau jangan lupa saksikan kemunculan filem J Revolusi pada Mac 2017. Okay? Untuk maklumat lanjut mengenai J Revolusi, sila follow Instagram dan juga Facebook J Revolusi. Dan kita ada tugasan lain, okay? Ya, kita akan umumkan 3 kategori malam ini. Mari kita lihat calon-calon bagi kategori pelakon wanita terbaik filem. Mari. Calon-calon bagi anugerah pelakon wanita terbaik filem. Nabila Huda, Munafik. Maya Karim, Noda. Jun Lojo, Reda. Nadia Nisa, Love Supermodel. Felicia Crossley, Mat Moto. Kami Mat Moto, bukan Mat Rumpi. Baik. Abel. Pelakon wanita terbaik filem jatuh kepada Maya Karim, filem Nota. Semua pengarah dan producer yang pernah ambil saya untuk filem-filem mereka. Dan I love you. I love you. Apa? Anyway, syukur alhamdulillah. Terima kasih.